Hai. Assalamualaikum. Hello. Oke. Jadi, ada cucu. Belum mendapat tawaran masuk ke Maktab Perguruan Ken pada tahun 2000 hingga 2004. Kemudian beliau berkhidmat di SK Tambalang pada 6 Januari tahun 2004 sebaik sahaja habis mengajar di Maktab Perguruan Ken. Ini bermakna SK Tambalang merupakan sekolah yang pertama dan sekolah terakhir bagi beliau berkhidmat sebagai guru terlatih. Semasa kali pertama beliau bertugas di sini, beliau diamanahkan untuk mengajar pertengahan sesi, yaitu pagi dan petang. Ini adalah kerana kekurangan tenaga pengajar bagi subjek agama Islam pada ketika itu hanya ada 2 orang. Jadi rintikku
Sekarang 22 hingga 24 sih. Oh, itu lah kali bikin jam nih.